Bismillahirrahmanirrahim. Selamat dini hari. Seawal 4 pagi bangun nak siapkan ayam rendang bersama dengan pulut kuning. Dalam periuk besar ni ada bawang merah, bawang putih, halia sedikit saja lengkuas. Lepas tu ada serai, ada kunyit hidup. Sudah masukkan garam, sedikit gula. Dan ni saya nak tumis dulu. Ni belum masukkan minyak. Zu nak masukkan minyak sedikit saja untuk tumis. Ada kalanya Zu buat rendang tak letak minyak pun. Nanti Zu akan masukkan santan. Dah masak semua tu baru Zu akan masukkan ayam. Satu lagi tadi Zu letak ni cili kering yang telah di blend dan juga cili api. Okey, tunggu dia didih. Okey, nampak kat tengah ni kan? Ini Zu masukkan minyak sedikit. Rata-ratakan. Kadang-kadang Zu letak minyak dulu. Tadi Zu blend semua, masukkan dalam periuk. Biasalah kejadian macam ni. Tapi dia akan menjadi juga. Buatlah macam mana pun, masak je. Nanti dia jadi, insyaAllah. Zu nak tutup dulu lah. Biar cepat mendidih. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam besin ni, malam tadi sebelum tidur jam 11.30 Zu rendam beras pulut 5 kg sahaja. Zu akan kukus pagi ni untuk customer Zu yang order. Beliau nak datang pick up jam 8.30 pagi. Ada dua teknik lah Zu buat. Kadang-kadang Zu basuh bersih-bersih, Zu rendam. Ada kadang tu kalau Zu ada hal nak cepat, Zu rendam dulu nanti Zu basuh. Semua tu semua boleh. Yang penting bersihkan dulu sebelum kukus. Apa berlaku dalam periuk ni dah didih ni. Bismillahirrahmanirrahim. Zu nak tambah santan asli dulu. Satu plastik ni setengah kg. Setengah kg. Lepas tu nanti Zu akan tambah santan kotak ni. Biarkan dulu. Dia cair. Santan fresh ni Zu masukkan dalam peti ais yang frozen tu. Bagi kekalkan kesegaran dia. Zu beli banyak-banyak rumah Zu ni. 3 kg satu kali beli tu 3 kg. Sekejap je habis. Saya tutup dulu. Dalam periuk ni ada satu periuk, dua periuk. Dalam ni ada, bismillah, nasi kuning. Pulut kuning tu lah. Yang ni belum didih. Lepas tu ada lagi. Okey, Zu nak siapkan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Zu dah masukkan ayam 5 perut. Zu nak masukkan sedikit lagi. Tunggu ayam ni separuh masak, Zu akan masukkan 5 perut. Ada orang dia masukkan awal-awal kan. Ada juga sekali-sekali Zu masukkan awal. Tapi bila dah buat-buat banyak kali sangat-sangat, okay, Zu suka masukkan kemudian. Okay, Zu nak sepatikan dulu. Okay, dah elok semuanya. Santan kara pun dah letak. Sekarang yang last tu Zu tabur daun kunyit. Nak bagi kau lah bau dia. Okay, dah siap dah rendang. Okay, cukup. Zu nak lok sekejap dalam seminit. Okay, Zu nak tutup. Lepas tu nanti Zu akan tutup api. Seminit je. Siap. Okay, pulut kuning ni Zu dah arung dah sekali tadi dengan santan. Dah masak dah. Zu nak angkat satu round ni, Zu nak kukus lagi. Okey, Zu dah siap pack. Zu nak bungkus pula. Okey, ini yang sempat Zu letak dulu. Yang kosong ni, tunggu sekejap. Ada satu orang lagi atas dapur.
Ada lagi yang kena bungkus selain daripada yang kosong ni.